Al-Qassam punya tentera tu kan. Oi tak senang nak masuk. Tak pernah tinggal tahajud, tak pernah tinggal puasa Isnin Khamis. Bermula waktu balik. Kita ni berapa kali terbabas ah? Kan tuan sekalian kan, tahajud tu bukan sekadar tak bukan tahajud kita terkejut je setiap masa. Kan? Jadi sebab itulah tuan sekalian penting elemen-elemen yang boleh mengundang keampunan daripada Allah dibawa masuk dalam kehidupan supaya segala stak-stak yang berlaku dalam hidup ni boleh diangkat oleh Allah. Sebab ada benda tuan-tuan kena ingat tau. Ada benda kita boleh nampak, okey saya kena betulkan saya punya strategi. Yang tu anda nampak. Tapi ada benda yang menghalang yang anda tak nampak namanya dosa. Kenapa Allah startkan kehidupan kamu? Sebab ada dosa yang mungkin kamu tak minta ampun pada Allah lagi. Kan? Jadi sebab itulah dalam banyak-banyak benda <tuh> yang Nabi suruh kita minta pada malam ni, dia bukan semata-mata untuk dapat happiness in afterlife. Tapi sebenarnya untuk kelestarian hidup kat dunia ni, sebenarnya kamu sini pernah rasa belenggu dosa ni memang betul-betul mengekang hidup kamu kamu tak tenang kamu tak bahagia sebab dosa yang kamu lakukan so nabi nak suruh kita ni bebas daripada benda tu nabi nak suruh kita bila tiba idul eh, idul, idul fitri tu hari raya tu memang kita betul-betul bebas daripada dosa kita keluar daripada penjara dosa tu kalau ada habit-habit yang teruk kita pernah buat tu keampunan daripada Allah membantu kita untuk kita keluar daripada habit buruk tu barulah layak kita nak bertakbir di hari raya. Aku menang betul. Bukan menang sebab aku dah boleh tahan lapar dan dahaga semata-mata. Tapi sebab aku betul-betul berjaya, dok tinggalkan segala habit-habit buruk, tabiat-tabiat yang susah yang aku nak buat selama ni. Tapi now aku berjaya. Di bulan ini, dengan kesan doa yang Nabi ajarkan kepada aku. Kan? So itu penting untuk kita minta keampunan yang di-delete terus tu. Supaya tak ada lagi kesan-kesan tidak lagi tidak lagi ada bayang apa bayangan-bayangan dosa yang pernah kita lakukan. Okey. So itu sebab doa ini sangat penting. Dan satu lagi, tuan-tuan sekalian, perasan tak kenapa bulan Ramadan ni walaupun syaitan yang yang ganas-ganas ni tak ada. Satu pen, satu benda anda kena perbetulkan. Ramadan bukan totally tak ada syaitan tau. Bukannya memang syaitan tu kosong tu koi dekat dunia ni. Kan? Tapi syaitan itu tuan-puan sekalian Yang tak ada tu Yang dibelenggu oleh Allah itu Adalah syaitan dalam hadis sebut Yang ganas Yang ganas-ganas Maksudnya apa tuan-puan sekalian Syaitan ganas ni adalah syaitan yang pangkat besar Yang kalau dia turun padang tu Memang senang lah manusia nak terpengaruh dengan dia tu Ni pangkat apa ni pangkat. Ha, Dia bukan yang pangkat-pangkat rendah-rendah ni Yang memang kalau dia turun padang tu Memang senang lah manusia nak ikut cakap dia ni Macam mana? <laughs> Oh dah. Awak ke sini bagi legit baru je mati tu to agent. Oh betul? Agent tahu. Agen baru. baru. dia mati agent. Okey. Masuk mana yang oh, okay. okay. <ganti> lah ya. Macam kalau dia nak nak pergi ni jumpa nila. klien <ganti> tu macam close up, close rate tu depa sekali macam sikit. susah sikit sikit lah Tapi kalau dia yang yang power-power tu, tu, ni turun ni success rate tu 100%. Ah lah Tapi macam lah Lebih kurang macam tu lah dia dia punya gambaran tu. Yang tak ada adalah yang memang kalau turun dia ni, success rate tu tinggi untuk nak sesatkan manusia. Okay? Jadi yang tinggal ni yang rendah-rendah. Tapi kenapa walaupun syaitan yang lulu kelas je yang ada pada Ramadan ni, tapi masih lagi ada manusia yang melakukan dosa. Sedangkan dah tak ada dah, tak sekalian. Kan? Anda selalu kata nafsu kan? Nafsu kan? Sebab iman. Ya betul, iman nafsu. Tetapi paling besar yang contribute kepada sebuah dosa yang masih berterusan walaupun di bulan yang tak ada syaitan yang gana-gana sebab manusia bila buat dosa dia bukan sekadar buat tapi dia dah terbiasa buat benda tu bila terbiasa hidup bergelumang dengan dosa tu puas kesannya apa dia akan ada tendensi untuk bila tak buat tu dia rasa eh macam pelik ah dia akan buat benda tu dia dah terbiasa dengan benda tu kalau boleh kita nak hidup kita ni terbiasa dengan kebaikan tak buat rasa tak tenang. Ni ada orang tak biasa apa? Bila tak buat dosa, dia rasa tak tenang <tuk> hidup dia. Tu yang dia tend untuk nak cari lagi, nak buat lagi, nak cari lagi, nak buat lagi. Okey. Dia sama macam Bani Israel tu orang sekalian. Punyalah dia susah nak move on dalam hidup dia. Bani Israel kan bila dah sampai dekat Palestin, kalau ikutkan tu sekian dia tak perlu nak ingat dah sejarah yang buruk dekat Mesir dulu masa dia di bawah cengkaman Firaun tu. Tapi sebab dah terbiasa hidup macam tu, terbiasa di dia apa di dikongkong di, di, di Tebuan sekilan. Tu kesannya bila sampai dekat Palestin, dia masih berkata macam dulu dekat dekat Mesir tu macam aku nampak ada setengah-setengah orang yang kaya ni sembah berhala. Kan? So kenapa tidak kita? Kita percaya pada Allah, tapi sebab kita nampak dulu dekat Mesir ada orang yang kaya-raya dekat Mesir tu, dia sembah ada patung lembu tu. Patung ni kita pun